Isaac Osman TV. Assalamualaikum. Terima kasih kerana masuk YouTube. Okay, itulah menggunakan Japanese curry. So basically tambah Japanese curry tu dekat roti lah. Sini pejamat diri sepinya ya. Sir nge ista hindu sal de swah it sin sin beri nangat ne. Oh halal upa. Ha bila per aku tak sabar nak cuba. Burger-burger baru nak cuba chick and crisp dia. Yang ni dia ada dua pair punya Japanese curry. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Hmm. Hmm. Pizza delivery for Mr. Swag. Cawan kopi-kopi viral, kopi-kopi hipster, kopi. Seterusnya Supreme Nacho. Hmm. Not bad. It was the sleepest you ever hung it. Kopi Cadbury dari Kajang. Jauh ni. Kecil je peti dia. Memang kecil. Kan ni ada kopi dekat ni. Mesti kalau korang suka video ni jangan lupa like video ni. Yang mana belum subscribe, make sure korang subscribe tanda korang support channel Isaac. Saya apa? Hatta nak ngaji di mana di kira pun jadi ni lah kalau video ni.